Alhamdulillah, Alhamdulillah. Welcome to Desa Dairy Farm. Salah satu lagi tempat pelancongan yang ada di Sabah, iaitu Kundasang, Taman Kinabalu. Inilah suasana di Desa Dairy Farm Kundasang, dipenuhi oleh orang ramai. Masya Allah. Kundasang Dairy Farm. Ini dia pemandangan Gunung Kinabalu. Tinggi-tinggi Gunung Kinabalu, tinggi lagi kuasa Allah. Tinggi-tinggi Gunung Kinabalu, tinggi cinta kepada Rasulullah. Allah, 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 Allah. Ini dia kumpulan trek from Terengganu to Sabah. Kundasang sedang menikmati susu segar daripada Desa Dairy Farm Kundasang. Masya Allah, Alhamdulillah. Susu yang lazat, lemak dan berkrim. Susu original, segar daripada ladang. Ni perasa apa ni? Ni susu segar. Ni original. Tunjuk sikit. Original bos, very good. Ni perasa apa? Ni perasa apa? Leng, perasa apa tu Leng? Tunjuk sikit. Ini kopi. Rasa macam mana? Sebelah ni kopi, sebelah ni kopi. Rasa macam kopi. Rasa macam ni. Sama macam kopi susu lembu. Rasa kopi. Masya Allah. Abang. Dia macam ni. Cara minum, tunjuk cara minum. Masya Allah. Bismillah. Bismillah. Cara buka. Ini cara buka susu segar. Jangan malukan ni, Lagi bocor sikit ni. Cara membuka susu segar oleh Tuan Syed. Cara dia. Ini susu segar. Masya Allah. Sebelum minum, goncang dahulu. Allah. Goncang dahulu. Kita jangan lupa baca doa. Bismillah. Allahumma barik lana bima razaqtana qina azabannar. Allah. Masya Allah. Allah sedap dengan ni tu. Teguk sekali teguk je. Masya Allah. Allahu akbar. Masya Allah. Masya Allah. Mudah-mudahan kita sentiasa mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala.
Semoga berjumpa lagi, insyaAllah. Selamat datang ke desa dari Kundasang, Sabah. Allah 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 Akbar.